Bagi meringankan beban pekebun kecil getah, harga lantai getah sekerap akan ditetapkan pada harga RM2.50 sekilogram bermula Januari ini. Timbalan Menteri Kewangan, Dato' Insinyur Amiruddin Hamzah berkata, para penoreh diharap mampu menarik nafas lega. Kita harga lantai, harga lantai yang kerajaan tawarkan untuk memberi lebih harga kepada penoreh kita lah. Kata harga pasaran katalah RM1.09. Kan? Kerajaan bagi harga lantai RM2.05. So ada 6 kupang beza tu. So 6 kupang ni lah yang mereka boleh klaim untuk dapatkan daripada kerajaan. Belum memberitahu media selepas majlis penyerahan bantuan persekolahan kepada 300 pelajar bagi Parlimen Baling di Kedah. Tambahnya, kerajaan juga perlu menambah baik urusan tuntutan skim insentif pengeluaran getah IPG. Antaranya seperti cadangan pengerusi Persatuan Pengusaha dan penoreh getah Pergetah Kedah Muhammad Taufik Yaakob yang meminta Lembaga Getah Malaysia menyediakan kaunter mini khas di kawasan luar bandar bagi urusan berkaitan IPG. Pekebun kecil getah dikatakan sukar membuat tuntutan disebabkan lokasi pejabat LGM agak jauh seperti dialami penduduk Baling, Sik dan Kuala Nerang. Jadi dengan pengumuman ini bagi pihak penoreh terutamanya di negeri Kedah amat begitu gembira dan juga cukup-cukup mengalu-ngalulah. Kerana kita tengok rata-rata sejak akhir-akhir ini harga getah jatuh ke paras yang membimbangkan. Yang mana harga sampai ke paras RM1.90 sekilo.